guys. Hari ini saya nak berkongsi satu lagi berita yang saya rasa semua orang Malaysia harus mengambil tahu, iaitu berkenaan dengan hutang negara. Tahukah anda semua bahawa hutang negara sekarang dah mencecah 1.22 trilion? Satu tahun yang lepas, Perdana Menteri Anwar Ibrahim baru sahaja berjanji bahawa hutang negara tidak akan bertambah. Kita kata jangan hutang lagi. Kerana hutang tu siapa akan bayar? Tetapi dah sampai setahun saja, oish, dah lupalah semua. Sekarang dalam masa 4 bulan sahaja, hutang negara dah meningkat sebanyak 50 bilion. Tahu tak apa konsep 50 bilion tu? Okey, cuba bayangkan kalau hari ini saya ada 50 bilion dan saya nak menganggikan sama rata kepada semua rakyat Malaysia. Dengan populasi Malaysia sekarang lebih kurang 34, agak rata-rata seorang boleh dapat berapa? 400 lebih, cuba bayangkan. 400 lebih, lebih tinggi daripada subsidi Diza Budi Bernadi yang kerajaan bagi. Dulu Anwar beritahu bahawa tengok, hutang negara ni mendadak tinggi, bermakna pengurusan kewangan negara dan kerajaan tidak berkesan. Jadi di parlimen saya kata harga impor naik sebab apa? Sebab ringgit jatuh. Sebab apa ringgit jatuh? Sebab hang tak reti jaga negeri ni. Sekarang dah jadi Menteri Kewangan, dah jadi Perdana Menteri, tetapi hutang negara tetap bertambah. Tipu rakyat sekali lagi ke?